tentu ya. Gempa dah boleh live kat sini. Tapi kenapa macam apa dia cakap? Like, shoot live. Kacau. Nak video yang kerja malam. Apa tadi aku masuk? Semacam lip. Oh, batuk lelik aku pakai line aku sendiri. Jahanam line aku. Jahanam. Baik aku tukar. Koyak data aku. Batuk lelik. Lek lagi tak?
nak tengok sesuatu. Jahanam tak datang aku. Apa dia asyik baik tak jahanam lah. Aduh. Tunggu lagi dah. Tes tes 1 2 3. Okeylah, dah tak delete lagi. Tadi koyak pakai lain sendiri. Baik aku tak teruskan. Macam mana boleh pakai line sendiri ni? Kita main brawl tu. Mati tu. Leaderboard. Tapi sistem ni payah juga eh. Okay, mari kita mulakan.
Besok aku kau apa ada. Tak pasti legend. Oh, kena tekan eh. Sorry, sorry, sorry. Apa hal bunyi macam tu pula ni? Asyik dia macam tak lawa balik semula. Enemy minion. Oh, takde, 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 takde. Why must people hurt each other? Our turret is under attack. Sometimes an enemy has been slain. Shut down. You have been slain. Jadi di sini dulu tau. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Alpha is not my name, but only a code. Launch attack. May the force be with you. Hope. An enemy has been slain. Wherever I go, they follow. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Sometimes I think about girls. We are not weapons. Shut down. Still. An enemy has been slain. Habis. Minit. Terbaik. Sometimes I think about girls. Wherever I go, Beta follows. Attack.
been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Request our backup. Turret has been destroyed. Why our base is under attack. Request backup. An enemy has been slain. Dah tu cukuplah untuk ini. Tidur, tapi esok nak kerja. Berapa lagi ke klasik? Berapa lah? Carry your head, carry your head. Carry. I've been waiting for too long. Lama tak baca carry ni. Go terkaca lepu-lepu. Welcome to Mobile Legends.
kan? Okay. Selembab lapu-lapu pudih. One strike, one skill. Dah boleh beli aku keluar. Bana. Thank you.
One enemy has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy. Enemy kill. Lah, anak dulu kan. Aku lah ni. Keluar mati. Gila dia orang ni. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Wait. Apa tu? Faster and faster.